como de tiene village sobre eso. Es como en gameplay eso, que saca en tu porque se mete a por Karini. Es que si me es te acaba de hacerte la poder y eres skin varón y la skin la skin cuidari la primera so ni si no me pone y les pone que es un training de ingenio te acaba de hacer la guys, 143 dekat sini. So jom kita mulakan kita punya challenge kita. Okay. 20 orang dalam 20 minit. Jom kita mulakan. Kita masuk ke sini. Dekat mantap. Masuk rumah pula dia. Jadi orang
acabo de mirar allá. ¿De qué están hablando? Pero hay más que aquí. Es de alguien. O de baile en board. Es de board. No ocupo que cara. Ramai nak yang kepung aku, ya Allah. Dia kau ni. Jadi kita pergi ke belah tu. Glow pula ni. Panjat. Sama-sama guys. Mati ni kesian namanya. Dah 19 so 9. Headshot. Yes. Okay. Tak ada lagi. Kita ada lagi. Kita ada 20 kill guys. Kat atas lagi. Tu kat atas tu. Kau tengok kat atas tu. 20 kill. Sama cukup guys. Cuma pakai SKS SKS dengan shotgun guys. Takpelah, sebab banyak headshot ni. Saya kata sama awal, jangan main dengan this one. Jadi, kita serius memang headshot. Bonus lah, bonus korang, bonus. Bonus. Kita pergi main. Bonus, bonus. Oh. Kita orang bonus, bonus. Kita pergi main. Sampai 29 lah. Sampai.
No te rufes. ¿Para ti qué es? Tulis, bisa ditopak lagi tau. Kena berkahwin pula kat sini. Dah lagi, dah lagi. Okay, 129. Okay, dalam. Okay, kita bunuh 20 orang. Dalam 20. Dalam 10 minit. 10 minit. So, Lush akan edit video ni. Kita terus edit. Nanti dia akan edit lain. So, Lush akan terus edit ni. Okay. So, bye-bye. Don't forget to like, subscribe, share, notification. Dan...